Assalamualaikum. Jom belajar matematik bersama dengan saya, Cikgu Amira. Topik yang akan Cikgu ajar pada hari ini adalah berkenaan dengan bunda. Pernahkah murid-murid dengar apakah itu bunda? Okey, jadi mari kita selakari apakah itu bunda. Bunda ialah mencari nombor yang paling hampir mengikut nilai tempat yang dikehendaki. Hmm, kenapa ya kita perlu bunda? Okey, jadi mari saya bagi tahu kepada kamu. Yang pertama, tujuannya adalah untuk membuat anggaran. Yang kedua, untuk memudahkan kiraan. Yang ketiga, untuk digunakan dalam aktiviti harian seperti kira duit, jarak dan masa. Pada hari ini, cikgu akan perkenalkan kepada murid-murid semua garis bunda, miskin dan kaya. Pernahkah murid-murid dengar? Okey. Yang pertama, syarat bunda. Kita mesti tahu ada dua kumpulan. Miskin dan juga kaya. Apa itu miskin? Apa itu kaya? Untuk kumpulan miskin Nombornya terdiri daripada sifar 1, 2, 3 dan 4. Manakala bagi kaya pula terdiri daripada 5, 6, 7, 8 dan 9. Baiklah, kita pergi dahulu kepada kumpulan miskin. Untuk kumpulan miskin, Mengikut garis bunda yang cikgu tunjukkan, anda boleh lihat terdapat nombor sifar 1, 2, 3 dan 4. Apabila kita berjumpa dengan nombor-nombor ini, murid perlu tambahkan dengan sifar. Yang pertama, kumpulan miskin atau kumpulan bawah, sifar. Boleh murid-murid ulang? Sifar. Lagi sekali, sifar. Yang kedua, satu. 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 Yang seterusnya, dua. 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 Seterusnya, nombor tiga. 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 Dan akhir sekali, nombor empat. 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 Jadi, sudahkah murid-murid tahu bahawasanya kumpulan miskin atau kumpulan bawah terdiri daripada nombor sifar, satu, dua, tiga dan empat. Seterusnya, kita pergi pula kepada kumpulan kaya. Kumpulan kaya terdiri daripada nombor lima, enam, tujuh, lapan dan sembilan. Lima, enam, tujuh, lapan dan sembilan. Untuk kumpulan kaya ini, murid-murid perlu tambahkan dengan satu. Yang pertama, ingat lagi sekali, nombor lima. Seterusnya, lima, enam, enam, enam. Seterusnya, tujuh, tujuh, tujuh. tujuh. Seterusnya, lapan, lapan, lapan. Dan akhir sekali, sembilan, sembilan, sembilan. Sudahkah murid-murid tahu? Kumpulan bawah dan juga kumpulan atas. Okey, seterusnya. Ini adalah kumpulan bawah dan juga kumpulan atas bagi garis nombor miskin dan kayut. Contoh soalan yang pertama. Bundarkan 25 kepada puluh yang terdekat. Cikgu ulang lagi sekali. Bundarkan 25 kepada puluh yang terdekat. Macam mana kita nak selesaikan soalan ni? Okay, jadi, yang pertama, murid-murid perlu ingat kita perlu tambahkan satu pada atas kerana atas adalah golongan kaya. Manakala, tambahkan sifar pada bahagian bawah kerana bawah adalah untuk golongan miskin. Okey, jadi kumpulan kaya kita tambah satu. Sebagai contoh sekarang ni kita nak bundakan kepada puluh. Jadi rumah yang perlu kita gariskan adalah pada rumah puluh iaitu nombor dua. Okey, cikgu ulang lagi sekali. Soalan minta kita bunda kepada puluh yang terdekat. Maka kita perlu gariskan nombor yang berada pada rumah puluh iaitu 2. Jadi 2 apabila kita tambahkan dengan 1 akan menjadi 3. Manakala kalau kita tambahkan dengan sifar akan menjadi 2. Bolehkah murid-murid faham? Okay. Langkah seterusnya. Gantikan semua nombor kanan kepada nombor yang bergaris iaitu nombor 2 tadi dengan sifar. Maksudnya nombor 5 di sebelah nombor 2 pada rumah sa, kita gantikan dengan sifar di bahagian atas dan juga bahagian bawah. Seterusnya, lihat nombor pada sebelah kanan nombor yang bergaris. Untuk nombor 25, kanan nombor bergaris adalah nombor 5. Jadi, apabila kita tengok nombor 5, kita rujuk pula kepada garis nombor kita. Langkah seterusnya. Okey. Ini adalah garis nombor garis bunda miskin dan kaya. Jadi bila kita tengok nombor 5 berada pada golongan kaya. Apabila golongan kaya, maka murid perlu tambahkan dengan sah satu. Jadi yang mana satu jawapan kita? Bolehkah murid-murid teka? Okey, jadi jawapan kita adalah Betul. 30. Maksudnya kita bundarkan nombor menjadi puluh yang terdekat. Nombor 25 bukan hampir kepada 20 tetapi hampir kepada 30. Jelas di situ? Kalau murid-murid kurang faham, kita teruskan dengan contoh yang seterusnya. Ini adalah jawapan. Ini adalah Soalan dua, bundarkan seribu seratus dua puluh lima kepada ratus yang terdekat. Seperti tadi, langkah yang pertama adalah murid-murid perlu kenal pasti soalan ini meminta kita untuk bundarkan kepada puluh ratus atau ribu. Jadi untuk soalan dua, dia meminta murid-murid untuk bundarkan kepada ratus. Maka murid-murid perlu gariskan nombor yang berada pada rumah ratus. Boleh bagi tahu cikgu apakah nombor yang berada pada rumah ratus? Betul, nombor satu. Jadi gariskan nombor satu pada rumah ratus. Seterusnya, tambah satu pada bahagian atas dan tambah sifar pada bahagian bawah. Satu, bila ditambah dengan satu, jadi dua. Manakala satu kalau ditambah dengan sifar jadi satu. Nampak dekat situ? Nombor yang kita fokuskan adalah pada rumah ratus. Seterusnya, kita lihat gantikan semua nombor pada sebelah kanan dengan sifar. Jadi, nombor yang sebelah kanan kepada nombor yang bergaris adalah nombor dua dan nombor lima. Gantikan kepada sifar atas sifar bawah juga sifar maksudnya nombor yang atas menghampiri 200 manakala bagi nombor yang bawah menghampiri 100 langkah seterusnya kekalkan nombor di sebelah kanan sebab nombor di sebelah kanan bukan nombor yang kita bundarkan jadi kita kekalkan dia kemudian kita lihat nombor pada sebelah kanan untuk kita tentukan jawapan kita sama ada yang atas atau yang bawah kumpulan kaya atau kumpulan miskin jadi kita dapat lihat di situ sebelah kanan kepada nombor bergaris adalah nombor 2 boleh murid-murid teka apakah kumpulan bagi nombor 2 Kita rujuk kepada garis nombor bundar jadi kumpulan nombor dua berada pada kumpulan miskin tepat sekali. Jadi jawapan kita atas atau bawah jawapannya adalah yang di bawah seribu seratus jadi seribu seratus dua puluh lima apabila dibundarkan kepada ratus yang terdekat menjadi seribu seratus. Betul. Seribu seratus. Tepat sekali. Jawapannya adalah seribu seratus. Sudahkah murid-murid faham? Kalau belum lagi, mari kita lihat contoh yang seterusnya. Soalan ini memerlukan murid bundarkan 2,534 kepada puluh, 10, ratus dan juga ribu yang terdekat. Okey, di sini murid perlu buat tiga. Yang pertama puluh. Yang kedua ratus. Dan yang ketiga ribu. Maksudnya tempat yang kita perlu gariskan adalah pada rumah puluh, ratus dan juga ribu. Bagi rumah puluh, boleh murid-murid bagi tahu cikgu nombor apa yang berada pada rumah puluh. Nombor tiga, tepat sekali. Jadi, kita gariskan nombor tiga. Apabila ditambahkan dengan satu, tiga menjadi empat. Manakala, apabila ditambahkan dengan sifar, menjadi tiga. Okay. Manakala bagi rumah ratus pula, nombor yang berada pada rumah ratus adalah lima. Bila ditambahkan dengan satu, menjadi enam. Manakala, apabila ditambahkan dengan sifar, menjadi lima. Bagi rumah ribu pula, nombor yang digariskan adalah dua. Dua ribu ditambahkan dengan satu menjadi tiga. Manakala apabila ditambahkan dengan sifar menjadi dua. Murid-murid boleh nampak dekat situ? Okey, mari kita lihat langkah seterusnya. Langkah seterusnya adalah murid-murid perlu gantikan semua nombor yang di sebelah kanan dengan sifar. Maksudnya, semua nombor yang berada di sebelah kanan kita perlu gantikan dengan sifar untuk menjadikan dia nombor puluh, ratus dan juga ribu. Sebagai contoh puluh, apabila kita gantikan dengan sifar, yang atas kumpulan kaya menjadi empat puluh, manakala kumpulan bawah kumpulan miskin menjadi tiga puluh. Manakala bagi rumah ratus pula, yang di atas menjadi enam ratus, manakala yang di bawah menjadi lima ratus. Bagi rumah ribu pula, dua apabila ditambahkan dengan satu menjadi tiga ribu, manakala apabila ditambahkan dengan sifar menjadi dua ribu. Cikgu bagi murid-murid sedikit masa untuk lihat. Bolehkah murid-murid faham di sini? Maksudnya, yang kita fokuskan adalah puluh yang terdekat, ratus yang terdekat dan juga ribu yang terdekat. Okey, seterusnya kita perlu kekalkan semua nombor yang di sebelah kiri kepada nombor bergaris. Maksudnya di sebelah kiri nombor bergaris bagi rumah puluh terdapat nombor dua dan lima. Kita perlu naikkan semula menjadi 2540 ataupun 2530. Manakala bagi rumah ratus pula, 2 dikekalkan menjadi sama ada 2600 atau 2500. Kita fokuskan kepada rumah ratus. Manakala bagi ribu pula, apabila kita tiada, tiada nombor di sebelah kiri, jadi kita tidak perlu mengekalkan apa-apa, kita teruskan sahaja kepada ribu yang terdekat. Boleh murid-murid lihat perbezaan di situ? Seterusnya. Okey. Kita lihat kawan di sebelah kanan. Yang paling kanan kepada nombor yang bergaris. Bagi puluh, kita ada nombor empat. Bagi ratus, kawan sebelah kanan dia nombor tiga. Manakala bagi ribu, kawan sebelah kanan dia nombor lima. Boleh murid-murid teka jawapan dia miskin atau kaya. Kumpulan miskin atau kumpul kumpulan kaya. Okay. Jadi untuk soalan ini, jawapan bagi pulau Bundarkan 2,534 kepada puluh yang terdekat. Jawapannya menjadi 2,530. Manakala bagi ratus pula apabila dibundarkan kepada ratus yang terdekat menjadi 2,500. Dan bagi ribu jawapannya menjadi 3,000. Tepat sekali. Kalau murid-murid dah faham, mari kita bermain dengan satu permainan. Di mana permainan ini cikgu namakan sebagai jerung lapar. Kalau kita lapar, mesti kita rasa nak makan kan? Tapi kalau kita dapat makanan yang kita tak suka, mesti kita tak nak makan kan? Jadi bolehkah murid-murid bantu cikgu untuk cari makanan yang sesuai dengan soalan yang diberikan? Soalan yang diberikan adalah Bundarkan lapan puluh sembilan kepada puluh yang terdekat Cikgu ulang lagi sekali Bundarkan lapan puluh sembilan kepada puluh yang terdekat Jadi kita lihat di situ puluh yang terdekat Pertama sekali cari dulu mana nombor yang berada pada rumah puluh iaitu lapan Jadi apabila kita dah tengok nombor lapan Siapa kawan sebelah dia? kaya atau miskin. Sembilan adalah kaya. Jadi kalau kaya kita nak ambil sembilan puluh atau lapan puluh. Yang mana satu jawapan dia murid-murid? Betul. Tepat sekali. Jawapan adalah sembilan puluh. Jadi makanan yang sesuai untuk jerung adalah daging. Seterusnya, cikgu ada lagi satu permainan. Mari kita padankan soalan yang diberikan dengan bundarkan kepada ribu yang terdekat. Fokus kita adalah ribu. Nombor yang pertama adalah 4510. Yang kedua 7289 dan yang ketiga 9163. Bolehkah murid-murid teka apakah pasangan kepada jawapan nombor-nombor ini Betul, 4510 apabila dibundarkan kepada 1000 yang terdekat menjadi 5000. Seterusnya, 7289 apabila dibundarkan kepada 1000 yang terdekat menjadi 7000. Manakala Sembilan ribu seratus enam puluh tiga apabila dibundarkan kepada ribu yang terdekat menjadi sembilan ribu. Kan yang berani anda adalah seorang pepesa matematik. Cikgu yakin anda boleh jawab dengan mudah apabila anda faham konsep miskin dan kaya pada garis bundar miskin kaya. Sekian daripada Cikgu. Terima kasih. Bye bye.